Okey, ni saya punya rework station yang lama rosak. Brand Cycle. Button-button semua saya dah buka. Saya ingat nak cuba try betulkan sendiri, tapi tak cukup ilmu lagi, tak boleh nak betulkan. Lama juga saya pakai ni, dalam 3-4 tahun jugalah rasanya. Harga dia dalam 300, saya tak ingat lah. Ok, saya order yang baru. Ok, yang baru saya order dah pun sampai. Order dekat Shopee. Ni walaupun kita order kat Shopee, tapi dia shipping daripada China ni. Saya beli daripada seller China kan. Tengok dapat murah sikit. Ini harga dia 195. Okey. Brand Yihua. Orang cakap brand ni macam bagus. Saya tak berapa pastilah sangat kan. Saya rasa kalau brand China ni semua lebih kurang sama je. Tak apa. Okay, Yihua Thermostatic Soldering Station and Hot Air Rework Station. Okay, kita tengok dulu kotak dia. 2-in-1 Thermostatic Solder Station, Hot Air Rework Station. Cakap Cina. Apa ni? Tak faham lah apa dia. Oh, ni kegunaan dia lah rasanya. PGA, PLCC, chip. Manufacturer dia Guangzhou Yihua Electronic Equipment Co Limited, made in China. USB safe. Okay, ni model 8786D. Saya ada tengok model-model dia yang lain. Tengok ni murah, lepas tu ramai orang beli, saya pun belilah. Tak tahulah nak pilih macam mana. Semua saya rasa sama je. 4 November order. Okay, ada certificate QA pass, warranty 1 tahun. Tapi kalau rosak ni takkan nak hantar kat China. Baik beli baru, susah juga. Ada manual dia. Oh, ada English. Model 8786D, 740 watt. Temperature dia punya air gun, temperature 100 hingga 480. Iron part 200 hingga 480. Okay, buka tengok. Ni tempat letak solder iron. Kalau yang lama saya punya cycle tu macam ni. Sekarang saya pakai macam ni. DIY. Pakai ni temporary. Kalau pakai ni kita letak cairlah semua benda-benda ni. Dia tak boleh, dia tak ada betul kan, dia tak masuk betul. Bukan tempat dia lah. Jadi kena DIY.
Oh, ada color-color, ada color purple. Yihua 907G ESD safe. Ini saya punya yang lama. Sama tak? Saike ESD safe juga. Berat pun lebih kurang sama. Sama je kot, cuma dia print jenama je lain. Okey, apa lagi? Ini hot air punya cover. Kecil, besar 4 segi. Oh, skru dia di dalam. Okay, ni dia punya hot air, dia punya gun dia. Dia ada bentuk dalam tu macam bunga supaya udara dia keluar sekata. Sama je macam yang dulu. S20BF. Saya ingat nak beli yang guna apa, diaphragm, apa tu nama dia, yang udara keluar daripada kotak ni, tapi tu mahal sikit lah. Sementara tak ada bajet ni, beli je lah yang biasa je. Kata orang yang pakai macam pipe tu macam bagus sikit, angin dia lebih sekata. Okey. Ni ada span ni untuk cuci iron solder. Basahkan dengan air. Lepas tu bila lepas pakai kita nak cuci, sambil pakai tu kita nak cuci, kita lap je lah kat sini. Kita lap je, kita letak. Okey. Kosong. Okey, ini dia punya station dia. Nampak cantik lah, kecil, comel. Letak kat sini. Lepas tu benda ni kita boleh letak atas ni untuk menjimatkan ruang kata dia. Ni apa pula? Okay, tengok belakang dia. Ni ada fuse, ni on off, ni untuk earth code. Ni yang lama saya punya tak ada pula.
Okay, saya on switch dia. Okay, di sini bersatu brand Diva 8786 di 1 2 in 1. Dia ada yang 2 punya 8786 di 2. Saya tak jumpa, saya beli yang 1 aja, cukup lah. Display window, air gun temperature plus minus, air gun switch, air gun handle interface, soldering station interface, soldering station switch, airflow adjusting knob, soldering station temperature minus key plus key 12, cool hot air mode conversion button. Apa ni? Okay, saya nak try. Ni saya ada power supply yang dah rosak. Ni power supply murah, ni power supply mahal. Tengok berbeza kan. Ambil on. Dia terus pergi pada 300. Kalau nak gitu ke? Dia naik. Okay, saya try. Agak cepat jugalah. Oh, bagus. Senang kerja saya macam ni. Okay, kalau dah tak nak pakai, letak aja sini. Dia turun. Bila kita letak je, dia turun. Okay, bila dia 100 je, dia terus off. Bila kita nak pakai, kita ambil, dia terus naik balik pada suhu yang kita set. Letak balik. Okay, sekarang kita off hot air. Saya nak try solder pula.
solder. Okay, kita on, dia terus naik sendiri. Maknanya dah okey ke ni? Tak cukup ni kot. Ok lah, setakat ni saya rasa macam ok. Daripada saya pakai yang temporary, yang lama pun saya rasa macam lebih kurang, tapi nampak macam bagus jugalah. Ok, bila kita letak dia sama juga, dia tak turun, tak macam hot air lah. Off. Lepas ni saya kena baca betul-betul ni manual dia. Ok, best. Senang buat kerja lepas ni.